Assalamualaikum dan hai, saya Pak An dan racun gadget kali ni saya cuba beli smartphone termurah yang saya jumpa dekat Shopee. Kita ada Infocus VHZ T1. Saya agak tertarik lah kan dengan harga yang ditawarkan dekat phone ni sekitar RM150 je. Korang boleh dapat chip Snapdragon, bateri yang cukup besar 4000 mAh, siap dapat stand charger lagi dalam kotak. Tapi, adakah berbaloi untuk korang spend beli phone ni? Macam mana pula dari segi penggunaan media dan juga gaming? Jangan risau, semuanya akan terjawab dalam video ni. Jom kita mulakan racun sekarang. So geng, macam biasalah kita akan mulakan dengan unboxing kotak dia dulu. Bergabuk dah lama dah sampai sebenarnya tau. Tapi saya baru je nak test, nak buka kotak ni. So di bahagian depan ni korang akan nampak lah ada tulisan Infocus VHZ T1, namanya agak panjang dan kotak dia berwarna hitam. Di sisi lain semuanya ada tulisan yang sama, brand nama phone ni. Di bahagian belakang dekat sini lah korang akan nampak beberapa spek highlight yang tertanam dekat phone ni. First kali dekat sini saiz skrin 5 inci dan dia menggunakan prosesor Qualcomm. Dekat sini operating system 7.0 yang lama punya dan kita dapat kamera 8 megapiksel. Dan untuk dia punya RAM sebesar 2GB dan juga 16GB storan dalaman dan bateri yes 4000 mAh. So kalau saya baca dekat sini bermakna phone ni memang datangnya daripada China lah. So kita akan cuba buka dulu dan tengok macam mana rupa kotak dan apa isi yang ada dalam kotak, macam mana rupa phone kan. So memang banyak sebenarnya phone-phone yang murah dekat Shopee ni, tapi kena tengok jugalah okey tidak kan device tu, tengok review macam mana. So saya dapat phone ni sebab saya tengok review tu agak banyak mengatakan phone ni macam okey lah nak try. So saya pun try lah kan, saya beli. Dekat sini bila korang buka je kotak, korang akan dapat phone tu sendiri dalam bungkusan. Dia terjaga sikit lah phone korang daripada bercalar. So ni phone je, kita akan letak dulu. Next, apa lagi yang korang dapat dalam kotak? Dekat sini korang juga dapat dia punya casing silikon lembut, akan protect kita punya body phone daripada bercalar. Kita akan letak dulu. Next lagi dekat sini korang akan dapat dia punya kabel pengecasan yang bersambung sekali dengan dia punya stand ni. Memang sangat-sangat menarik. Korang dapat stand macam gini, charger stand macam ni memang nice gila. Kabel dia boleh kata agak panjang juga dekat sini. So next lagi kita akan tengok apa lagi ada dalam kotak. Dan finally korang akan dapat kepala charger Infocus dekat sini. Dekat sini saya perasan dia support hanya 10 watt sahaja. Dekat sini ada USB-A. Okey, rasanya itu saja yang korang dapat dalam kotak. Sekarang ni kita akan kembali kepada kita punya phone tu sendiri, macam mana rupa rekaan dia. Let's go. Kalau dari segi rekaan dekat sini, first kali bila saya pegang je phone ni, memang saya terasa sangat-sangat ringan di tangan. Dan kalau korang pegang sebelah tangan pun memang tak ada isu, memang okey je. Sebab phone ni saiz skrin dia tu sekitar 5 inci sahaja, memang okey lah. Kalau kita tengok pula dari segi material yang ada dekat phone ni, dari segi dia punya body panel belakang kan, dia punya frame, dia punya button, semuanya dari plastik sahaja. Walaupun rekaan phone ni kalau korang tengok betul-betul memang nampak macam lama, dah boleh kata rekaan macam ni agak kuno, tak macam rekaan phone moden sekarang. Tapi saya paling suka part button dia yang berwarna ni, menampakkan kelainan yang ada dekat phone ni. Dah boleh kata macam kita tengah pakai case mode daripada Rhino Shield. Di bahagian belakang ni korang boleh tengok, di bahagian atas ni korang akan nampak ada satu single camera beresolusi 8 megapiksel. Ada juga LED flash di bahagian bawah. Dan dekat sini saya nampak ada tulisan handy yang agak besar. Tak pastilah branding ke apa. Di bahagian bawah ni pula korang akan nampak ada stiker yang besar juga di bahagian bawah yang menunjukkan IMEI number dan juga production date sekitar tahun 2017. So that's why lah phone ni korang nampak agak lama, sebab phone ni dibuat pada tahun 2017. Saya dah cuba dah nak tanggalkan pelekat ni, tapi gam dia tu terlampau kuat. Saya takut nanti ada macam calar ke, tinggal kesan kat body. So saya decide untuk biar je. Di bahagian bawah ni pula kita akan nampak ada branding phone tu sendiri, Infocus. Dan di sini macam ada konektor, saya tak pasti tujuan dia untuk apa, NFC ke apa. Di bahagian sisi kiri dekat sini korang akan nampak yang phone ni dilengkapi dengan mono speaker di bahagian belakang, bukan di bahagian bawah. Kalau kita beralih di bahagian atas, dekat sini pun shock juga geng. Dekat sini korang nampak macam biasalah dia still ada audio jack, dan yang paling best tu korang juga dibekalkan dengan IR blaster yang berfungsi sebagai remote kawalan jauh. Kalau kita beralih di bahagian bawah, dekat sini korang akan nampak dia macam satu konektor tau, yang mana fungsi dia tu kalau korang pakai dia punya dock charger stand ni, dia macam magnetic tau. So korang boleh pakai dia lah bila korang pakai konektor tu.
Tapi kalau korang cabut konektor dekat sini, kita boleh tengok port dia tu dekat sini dia hanya menggunakan port micro USB yang lama. Di bahagian sisi kanan dekat sini just ada slot SIM yang mana hanya menyokong single SIM tanpa slot SD card untuk kembangkan lagi memori internal. Di bahagian sisi kiri pula dekat sini macam biasalah ada button volume up dan juga volume down dan juga ada power button dia tu. So kalau kita beralih di bahagian depan pula dekat sini, korang mesti nampak kalau phone ni mempunyai bezel yang cukup besar di bahagian atas dan juga di bahagian bawah. Dekat sini satu hal lagi yang mengecewakan, korang perasan tak kalau phone ni tak ada selfie kamera di bahagian depan. Sebab kameranya hanya ada satu saja di bahagian belakang di sini. Dan apa lagi yang ada dekat sini, korang akan nampak kalau dia masih ada butang fizikal yang cukup besar di bahagian depan. Bermakna dekat sini, kalau korang tengok sekeliling, phone ni memang tak ada fingerprint scanner. Bukan bermaksud phone ni, dia punya fingerprint scanner tu tertanam dekat skrin. Bukan geng, phone ni memang tak ada langsung fingerprint scanner. So cara untuk korang unlock phone ni ada 3 cara, sama ada nak pakai swipe, pattern ataupun pakai pin macam cara tradisional yang dulu-dulu tu. Tampilan menu phone ni boleh kata agak simple je. Yang bestnya tu saya perasan tak ada bloatware mengarut-ngarut lah. So UI dia memang terasa agak clean sahaja. Sistem operasi dia dekat sini menjalankan Android 7 Nugget dan tiada kemaskini terbaru. So far kan, kalau untuk social media macam layan Facebook, Instagram, TikTok, saya belum mengalami sebarang crash sepanjang saya guna phone ni. Untuk storage dia dekat sini, kalau korang tengok bacaan dia tu, sistem dah makan agak banyak juga, sekitar 7GB lebih. Dalam phone ni storage dia kecil je 16GB. So korang kena pandai-pandai lah, make sure korang kena managekan supaya phone ni tak full storage. Macam mana pula dari segi skrin? Untuk harga yang ditawarkan tu kan, saya rasa macam tak ada apalah yang saya nak komplain dekat skrin phone ni. Korang dapat skrin jenis IPS LCD dengan resolusi 720p bersaiz 5 inci. Keterangan pun just nice lah untuk penggunaan indoor dalam bilik ke kan. Kalau macam outdoor, lagi-lagi bawah pancaran cahaya matahari, macam biasalah agak kurang sikit. Dari segi view angle pun memang dapat handle dengan baik. Kalau korang sekadar nak layan movie dekat YouTube tu, memang tak ada hal lah, kualiti yang dihasilkan boleh kata agak tajam, colourful, memang sedap mata memandang. Tapi kalau sekiranya korang ni kaki Netflix, phone ni rasanya mungkin tak sesuai untuk korang sebab tak support penstreaman HD. Korang juga kan boleh juga pilih beberapa preset dekat setting dan juga ada option blue light filter untuk mengurangkan sakit mata bila korang pandang skrin phone ni lama-lama. Untuk kelantangan speaker dia tu, bagi saya okey, kuat kalau korang dengar dalam bilik ataupun tempat tertutup. Kalau misalnya dekat outdoor tu, memang bunyi dia agak tenggelam dan tak cukup kuat. Sound quality memang terasa agak distort sikit bila korang maxkan volume dan vokal pun kurang jelas. Senang cerita macam tak berapa nak best lah. Korang boleh dengar sekarang geng. Saya rasa saya tahu korang mungkin paling tunggu part performance dekat phone ni kan. Macam mana pula dari segi grafik dan betul ke phone ni mampu support game berat macam Call of Duty Mobile, PUBG Mobile dan juga Mobile Legend. Since phone ni macam yang kita tahu dikuasakan dengan chipset Qualcomm Snapdragon 425. Yes, memang saya dah try boleh main game berat dekat phone ni, tapi sekadar support boleh main je lah. Memang tak shock bila korang main, gameplay memang terasa tak best. So, saya pun cubalah main PUBG Mobile. Grafik dia max dekat sini, korang just dapat balance dengan frame rate medium 25fps. Sayangnya geng, phone ni tak dibekalkan dengan sensor gyro. Untuk gameplay pula memang bila start match tu, saya dah terasa grafik dia tu agak lambat nak render segala macam dan saya sarankan korang buang dulu segala recent app yang running dekat background untuk dapatkan gameplay yang lebih smooth. FPS pun terasa kurang stabil. Kadang-kadang tahu-tahu je korang dah mati geng. Memang susah lah nak rush enemy ataupun korang nak berhadapan face to face dengan enemy sebab dia punya FPS yang boleh kata agak rendah dan tak menentu. 5 minit saya gaming pun saya dah terasa suhu dia naik sampai 41 ke 43 darjah Celsius. So disebabkan overhead yang melampau ni, bateri pun memang terasa agak cepat drain. Dari segi multitouch tu rasanya tak ada isu, okey je lah. Kalau Call of Duty Mobile dekat sini, dari segi grafik tu korang boleh setkan kepada low dengan frame rate medium sahaja. Kalau dari segi gameplay tu, apa yang saya boleh bagi tahu korang, experience gaming dia tu lagi teruk daripada saya main PUBG tadi. Memang korang akan terasa lag, terasa stuck, memang tak smooth geng. Senang cerita memang tak shot langsung lah Call of Duty Mobile dekat phone ni. Untuk Mobile Legend, dekat sini korang boleh dapatkan grafik high dan korang boleh enablekan HFR mode. Overall gaming tu, kalau game berat, phone ni rasanya memang tak sesuai sebab chip ni rasanya hanya mampu tampung game-game ringan macam game casual, offline game sajalah kan.
Untuk layan social media macam Instagram, Facebook, scrolling, Google, so far yang tu phone ni memang dapat perform dengan baik. Even kadang-kadang memang saya ada terasa lambat nak buka tutup apps tu bila banyak sangat apps yang running. Satu hal lagi yang saya perasan, phone ni bukan saja time gaming je korang terasa overheat. Bila saya lain sokmat ke, saya main kamera, saya lain movie pun saya terasa dia punya panas belakang tu boleh cecah sampai 43 darjah Celsius. Phone ni juga rasanya sesuai lah untuk rider-rider yang memerlukan GPS. So far saya dah guna GPS harian sampai bateri low, memang boleh kata GPS dia tu agak accurate lah. Satu features yang saya rasa agak penting yang tak ada dekat phone ni, dia tak ada selfie kamera di bahagian hadapan. Actually saya ni bukanlah suka nak selfie sangat, cuma kadang-kadang kita nak VC tu agak susah lah tak ada kamera depan ni. Takkan nak pakai kamera belakang nanti tak nampak pula orang tu, macam mana kan? Untuk kamera utama dia sebesar 8 megapiksel sahaja dengan aperture f2.4 dan untuk rakaman video boleh merakam dengan resolusi 1080p saja. Gambar yang dihasilkan sometimes memang terasa agak warm, overexposure dan kurang memuaskan, tapi kenalah dengan harga yang ditawarkan. So far kalau korang buka kamera, dia punya autofocus ni pun boleh kata agak struggle nak fokus tu. Yes, bateri dia memang besar 4000 mAh. Untuk screen on time average tu saya dapat sekitar 4 jam lebih lah sepanjang saya guna phone ni. Kalau korang tak guna sangat dalam mode standby, mungkin dapat cecah 2 hari macam tu lah. Masa yang diambil untuk mengecas phone ni pun boleh kata agak lambat juga since pakai micro USB saja. Saya dapat sekitar 4 jam lebih untuk full chargekan phone ni. So, berbaloi ke korang spend RM150 untuk beli phone ni? Bagi saya agak berbaloi kalau korang just beli ni nak buat backup phone untuk live usage kan, buat tengok YouTube, layan somat dan gunakan untuk tengok GPS. Kalau korang plan beli phone ni untuk gaming PUBG misalnya, better korang spend sikit beli phone X flagship lain macam Sharp Aquos R ataupun Xperia Z1. Kalau korang beli phone ni untuk gaming, memang saya sarankan korang lupakan niat korang tu sebab memang tak syok lah nak gaming guna phone ni. Kecuali kalau korang just sekadar nak main game-game ringan macam tu, tak ada masalah lah. So geng, rasanya itu saja racun kali ni. Kalau korang suka video ni, jangan lupa tinggalkan like, share, komen dan subscribe. Jumpa lagi di racun-racun seterusnya. Assalamualaikum.